Hai, kita semua nak pergi hiking di Taman Bukit Melati. Okay. Jauh. Dari sini akan mengambil masa sejam, tapi sebenarnya kita ni dah agak lambat juga. Okay, sebab sebenarnya nak tengok sunrise, tapi tak sempat. Jadi auto hiking Bukit Melati. Jadi kita kena cepat lah, okay? Sebab kita nak tengok apa? Sunrise. Okay, kita dah sampai kat sini. So kita dah sampai stesen bangun tidur lah. Okay, supaya badan kita tak terkejut. So exercise sikit. Right? Sampai deh. Baru naik kak. Relax tu lah. Kita baru je naik. Do you want to know what it is? The Matrix is everywhere. It is all around us. Even now in this very room. Sampai kita baru je ni. Okay, sekarang ni dekat Setepek Hill. Okay, sini. Saya rasa sebelah selepas ni. Nama je. Kita dah sini tadi. Kita dah ambil gambar dekat sana. Dah sampai dah. Lepas tu kita nak turun pergi dekat Mount Fuji. Okay, nampak ni dia agak curam sikit. Jadi kena careful Nampak dia menurun. Awak datang kat sini.
Kasih tengok. Meh, tengok pencapaian kita. Daripada kat bawah tadi, sekarang dekat atas. Kasih pencapaian kat bawah. Sampai kat atas. Tapi ada atas lagi. Carry. Oh, alah dekat situ. Satu je lagi. Lepas tu kita jalan. Dah rehat mana? So kakak kena tengok. Bila kita naik, memang letih. Tapi bila kita jalan, dia relax. So fikir, tak fikir dia letih sekejap. Bukan susah apa. Sebab kakak tak selalu buat. Okay, kita dah kat Monkey Hill. Berehat sebentar. Dek, take 5. Monkey Hill. Letih. Letih habis balik. Letih habis sana Okay, saya dah naik atas sini kaki tak. Okay, ni susah sikit lah. Tapi senang untuk saya. Tengok. So, pijak ni. Lepas tu pijak ni. Lepas tu pegang ni. Pijak ini. Pegang ni. Pijak yang ni. Rasakan kaki kita panjang. Panjang. Duduk. Tengoklah Hadif punya paling kotor ni. Okay, kami sudah habis. Akan sampai ke penghujungnya. Sikit lagi. Tu lah turunnya lah. Atas tu pergi rope hill balik. Dia naik balik. Jogging bagi stamina. Sebab esok mesti sakit badan. So untuk mengelakkan dia daripada sakit badan, kita kena stretch esok. Exercise. Okay, go ahead. It's okay, you go first. Okay. Okay, kita dah sampai ke bawah. Ni kita dah habis baking. Kita nak makan sikit. Tapi jangan makan yang daun ni. Saya tahu apa dalam dia. Sata. Sedap. Okay. Ni ha. So nanti bila dah tak panas saya tunjuk apa. Okay. Cuba tengok. Ni kena buang. Oh, perlahan. Oh, panas. Tahan. Okey, yang ni Boleh sata. Tata. Wow. Okey, yang ni saya panas, so saya nak dekat balik. Ui, berpeluh. Okay, that's all for today. So, bye. Thank you for watching. Bye. Okay, semua orang dah penat. Bye. Bye.